Chapter 6 Cell Division Kalau kamu buka buku teks Cell Division ni kamu boleh buka Muka surat 100 Ya yeah. Muka surat 100 Cikgu duk batuk sebenarnya ni Tapi So lah Nanti Apa ni Kalau Cikgu cubalah untuk tak ganggu ya Video ni dengan batuk cikgu ni Hopefully kamu tak marah lah dengan cikgu je ya, kalau terbatuk kat telinga kamu kan cikgu <coughs> cuba, cuba elak lah ya ok tapi tak apa chapter 6 cell division jadi sebelum cikgu nak terangkan secara mendalam tentang cell division ni atau bahasa Melayu kita panggil pembahagian sel kita pergi dulu uh, secara sepintas selalu lah apa benda yang kemungkinan kamu akan fahamkan dalam bab cell division ni Okay, yang kamu akan cuba fahamkan cuba kaitkan dengan kehidupan kamu cuba uh, renungi lah ya yeah. mm. perkara ni adalah satu proses yang berlaku uh, dalam semua organisma yang hidup terutama sekali manusia jadi sel division ni pembahagian sel boleh sebut pembahagian sel tu ada perkataan bahagi bila bahagi dia maksudnya okay, dia akan pecah lah dia akan jadi lagi kecil selalunya lah ya yeah. bahagi dia akan pecah ha, dia akan bahagi jadi dua sel jadi empat sel lapan sel dan seterusnya jadi dia akan bertambah banyak nanti bertambah banyak jadi cell division jadi masih lagi tentang sel ni bab yang kedua kita belajar tentang unit asas bagi kehidupan tu sel tu sendiri pengenalan tentang sel bab ketiga tentang plasma membrane bahan nak keluar dan masuk dalam sel bab keempat tentang komposisi kimia chemical composition yang ada di di sel itu sendiri. Kemudian kita ada bab kelima tentang uh, metabolism dan enzim. Okey, ini pastinya berlaku jugalah di dalam sel antaranya adalah penghasilan enzim. Ya, yeah. penghasilan enzim, protein synthesis tadi. Kemudian uh, seterusnya kita ada bab yang ini cell division, pembahagian sel. Macam mana sel tu dia membahagi jadi anak-anak yang baru supaya nanti dia boleh menjalankan proses-proses kehidupan bagi manusia lah living process of the organism ya yeah. jadi cell division di cell division kamu akan cuba fahamkan cikgu akan cuba terangkan tentang stages yang ada dalam cell division kemudian cell division ni akan involve cell apa okey uh, cell yang bagaimana dalam organisma tu kemudian kita akan pergi kepada diploid cell diploid cell apa beza diploid cell dengan haploid cell seterusnya barulah kita masuk tentang cell cycle jadi dalam cell cycle ni dia ada sequence of event kemudian barulah kita masuk kepada mitosis ha, uh, mitosis ni dalam cell cycle nampak tak sini ada perkataan mitosis yang ni adalah cell cycle lah kitar cell ada mitosis Seterusnya kita pergi kepada yang berbeza sikit cell division dia. selain daripada mitosis tu kita ada meiosis. Yang ini terutama sekali bagi organ pembiakan, organ pembiakan. Jadi ini yang kita akan cuba sama-sama fahamkan, kuatkan ingatan kita, kuatkan kefahaman kita dengan dengan harapan kamulah kamu dapat jawab dalam exam nanti dan kemudian kamu membina asas kefahaman tentang biologi ini jadi okay. satu yang pentingnya atas sekali priority itu exam lah sebab kamu nak dapat kos-kos pilihan kamu kamu nak sambung belajar nanti mestilah dia nak tengok grade dia tu memanglah ada orang kadang dia tak setuju dengan benda ni tapi di hujungnya nanti grade tu yang akan uh, dilihatlah sama ada betul-betul kamu faham atau tak seterusnya ilmu ni penting sebab dia nak bina kamu punya asas pengetahuan sebelum nanti kamu masuk sambung belajar masuk universiti kamu belajar benda yang lagi mendalam yang mana kamu memerlukan asas-asas ni supaya dia tak akan membebankan kamu sangat bila kamu nak faham benda-benda yang mendalam tu ya kalau tidak nanti yang asas ni kamu tak faham yang dalam tu lagilah masalah nanti kamu lemas Okay. Dengan semua Ilmu-ilmu yang ada tu Kamu rasa lemas Bila kamu rasa lemas uh, Menyusahkan lah ya Menyusahkan nanti kamu quit ke Kamu rasa tak selesa ke Kamu rasa hidup kamu tertekan ke Jadi hopefully dia dapat membantu Jadi cikgu akan bermula lah Dengan sedikit pengenalan Bukan sedikit pengenalan ni dia agak banyak sedikit Supaya nanti kita dapat cover Sebanyak boleh nak faham tentang Cell division ni Ok kita ada lelaki ni kan Ni lelaki lah cikgu lukis ya Boleh lah ya Cikgu letak dia nama dia Naufal Ok Yang perempuan ni cikgu letak nama dia Apa ya Sheila Ok Cikgu letak nama dia Sheila Ni tak ada kaitan dengan siapa-siapa lah ya ha, Ni kamu duduk mengata kawan kamu ke apa ke Tak ada kaitan dengan siapa-siapa Kalau kawan kamu nama Naufal pun tak ada kaitan dengan dia Ni just ni, Perumpamaan saja Cikgu letak je sesuka hati nama Nama tu boleh nama siapa-siapa saja Nama ni sebab nak bagi kamu faham Mungkin okay? nak bagi kamu faham Tentang uh, Yang kita nak belajar ni lah Sel division ni kita ada Naufal dan Sheila Naufal ni pastinya suami lah ya Dia suami Mestilah kahwin ni ya. Tak kahwin nanti masalah pula ha, Jadi yang ni isteri lah Sheila dia isteri ni suami Isteri dia Sheila Jadi Naufal ni mestilah lelaki okay? Dia lelaki dia male Jadi Sheila ni female male Pastinya lah jadi kalau male dia mesti ada organ pembiakan Lelaki organ pembiakan jantan. Okay, male reproductive organ. Male reproductive organ. Kalau Sheila pula, dia mesti ada female reproductive organ. Dan antara bahagian yang cukup-cukup penting dalam male reproductive organ ni adalah di testis. Okay, testis. Manakala untuk yang Sheila, di ovari lah. Ovari. <coughs> ada testis dan ovari. Jadi testis ni akan ada proses penghasilan apa? Dia akan ada proses meiosis. Okey, meiosis akan menghasilkan sperm. Okey. Manakala pula bagi ovari pula dia akan samalah. Ada proses meiosis akan hasilkan ovum. Jadi ada penghasilan sperm dan ovum. Boleh ya? Jadi sperm dan ovum ni akan fertilize Jadi dia akan fertilize Mana sperm ni akan masuk ke dalam vagina ni Kemudian dia akan fertilize dengan ovum Fertilization Fertilization Persenyawaan Antara uh, sperm dengan ovum Dia punya kromosom tu akan bersatu Dia akan fertilization berlaku Dia akan membentuk zygote Okey, zigot nanti. Boleh ya? Itu secara uh, secara overall dulu kita tengok kepada suami dan isteri ni. Okey, uh, di testis ni akan menghasilkan sperm. Jadi sperm ni kita panggil sebagai reproductive cell. Okey, reproductive cell. Sel pembiakan. Boleh juga kita panggil dia sebagai reproductive cell, sel pembiakan. Ataupun ada nama lain, kita panggil dia juga sebagai gamet. Okey, kita panggil dia sebagai gamet. Jadi boleh panggil dia sperm, boleh panggil dia reproductive cell, boleh panggil dia sebagai gamet. Sama juga macam ovum. Ovum ni kita boleh panggil dia reproductive cell, kita boleh panggil dia sebagai gamet juga. Ya. Yeah. Oh, jangan keliru pula. Jadi gamet ni nama umum, reproductive cell ni nama umum. Okey, jadi meiosis ni nak bagi tahu, pembahagian sel yang jenis dia meiosis hanya berlaku di organ pembiakan sahaja. Berlaku di ovari sahaja, berlaku di testis saja. Tempat lain tak boleh berlaku. Sebagai contoh kalau berlaku dekat tangan proses meiosis. Takkanlah tangan tu nak hasilkan sperma. Okey, sperma nak hasil di tangan? tangan tu meleleh keluar sperma dari tangan kan jadi tak patutlah jadi Tuhan tak ciptakan dia macam tu jadi di testis ni yang akan hasilkan sperma jadi sperma ni dia gamet okey dia reproductive cell ovari akan hasilkan ovum ovum ni gamet atau reproductive cell reproductive cell tu kalau bahasa Melayu sel pembiakan jadi boleh lah guna dia nanti kamu sambung belajar kamu jangan terkejut pula dengar perkataan gamet ni okey gamet jadi gamet ni adalah reproductive cell. Okey, gamet ni adalah reproductive cell. Sel pembiakan. Jadi dia ada satu lagi jenis sel yang dipanggil sebagai sel somatik, sel soma atau somatic cell. Okey, somatic cell. Jadi somatic cell ni apa dia? Sel selain daripada sel pembiakan. Okey, sel selain daripada sel pembiakan. Jadi maksudnya sel dekat tangan tu kita boleh panggil dia sel soma ataupun somatik sel. Sel dekat um, okey. Dekat mana? Dekat pipi kita boleh panggil dia somatik sel. Dia dihasilkan melalui proses mitosis. Ha, jadi untuk hasilkan sel somatik sel ni dia melalui proses mitosis dia menghasilkan melalui proses mitosis. Jadi maksudnya kalau kini zakar kan? Ini zakar atau penis. Jadi penis ni pun somatic cell lah. Jadi untuk pembentukan zakar ni dia kena mengalami proses mitosis. Okay. kena mengalami proses mitosis. Dekat tangan tu sama juga somatic cell. Dia punya pembahagian dia ya. Okey, untuk yang sperm cell ni dia dia 20 23 kromosom. Okey, dia separuh bilangan daripada kromosom yang lengkap Jadi somatic cell ni ada berapa? Somatic cell ni ada 46 kromosom Ini yang manusia normal lah okay? ha, Jadi nampak tak? Untuk sel sperma ni Sperm cell ni Dia ada 23 kromosom saja, Tapi somatic cell ni ada 46 kromosom 46 kromosom jadi kenapa dia 23? Sebab nanti dia berlaku persenyawaan ni dia akan cantum dengan ovum yang 23 juga. Jadi kita ada sperm 23, kita ada ovum 23. Jadi bila dia berlaku persenyawaan, dia cantum jadilah 46 kromosom. Sebab tu dia tak boleh 46. Kalau dia 46, sini 46, anak dia nanti berapa? 92. 92. Takkan ada berapa berapa tangan langsung? Jadi ada 5 tangan. Kaki ada berapa? Ada 10 kaki ha, Jadi dia masalah nanti Dia tak boleh Dia kena kekalkan bilangan kromosom tu Dari ibu dia ke anak dia Jadi ini yang secara uh, Yang cikgu nak terangkan kepada kamu lah Kemudian kita nak tengok sini ha, Sini susunan kromosom ni Kita panggil dia sebagai karyotype Okay ha, Susunan kromosom ni kita panggil sebagai karyotype Ini kromosom Okay Kromosom ataupun bahasa Inggeris dia kromosom kita panggil dia sebagai yang ini susunan ya arrangement ni arrangement kita panggil dia sebagai karyotype susunan dia ada kromosom nombor 1 sehinggalah kromosom nombor 2 Okey kromosom nombor 1 sehingga kromosom nombor 2 kita pergi dulu kepada suami ataupun naufal ni jadi naufal ni dia ada 46 kromosom dia ada 46 kromosom jadi 46 kromosom ni nombor 1 sehingga nombor 44 ni adalah untuk pencirian dia lah uh, ha, contoh warna kulit dia apa ni jenis darah dia rambut dia uh, ha, jadi dia akan ditentukan daripada nombor 1 sehingga nombor 44 uh, bagi 45 dan 46 ni okay, 45 dan 46 ni Dia akan menentukan Ciri lelaki atau perempuan Dia akan menentukan ciri lelaki atau perempuan Jadi semestinya kalau dia lelaki Dia mesti X, Y Kalau dia lelaki dia mesti X, Y Dia tak boleh X, X, X ni perempuan jadi 45 dan 46 ni untuk Sheila ni Dia mesti X dan X okay, Dia mesti X dan X Yang ni dia mesti X dan Y Jadi dia akan menentukan Ciri bagi lelaki Iaitu salah satunya Adalah pembentukan Ni lah Organ pembiakan uh. <tuh> Boleh ya Jadi yang lain ni Yang lain ni yang lain ni ada ciri-ciri selain daripada uh, jantina lah dan kita panggil dia sebagai autosom kromosom ni kita panggil sebagai autosom nombor 1 sehinggalah 44 kemudian untuk yang 45 dan 46 ni kita panggil dia sebagai sex kromosom uh, 45 46 sex kromosom boleh ya samalah untuk yang ini autosom nombor 1 sehingga 44 sex kromosom 45 46 ni eh, dua ni yang akhir tadi cikgu dah sebut tentang reproductive cell kamu jangan tertukar pula dengan seks kromosom Kromosom-kromosom lah Sel-sel lah ya yeah? ha, Tadi cikgu juga ada sebut tentang somatic cell Jadi kita sekarang ni kamu kena faham beza Somatic cell Reproductive Cell Sex Kromosom Okay Au to som kemudian apa gamet ha, ni antara benda yang kamu nak kena faham dan ingatkan apa beza antara antara satu dengan yang lain jadi hati-hati lah ya kadang-kadang ha, term ni banyak sangat kita tertukar cikgu pun waktu belajar dulu pun selalulah tertukar kita belajar banyak benda bukan yang biologi saja kan cikgu dulu waktu mentikulasi lagi lah belajar uh, kimia lagi belajar matematik lagi English lagi kadang-kadang kita punya kelas tu daripada pagi sampai petang ni pukul 5 petang kadang-kadang rasa tak larat dah dan balik malam petang nak kena study pula malam nak kena study pula kadang-kadang minggu depan ada test ada quiz assignment lagi lab report lagi nak kena buat memang penuh harian kita tu dengan pembelajaran lah jadi ada banyak benda yang berlaku dan Tertukar-tertukar ni biasa okay? Tapi masalahnya Bila tertukar Exam tu nantilah sayang markah Paling kurang pun Dua markah atau satu markah okay? Jadi boleh ya Jadi ini adalah kromosom Dan kamu kena ingat Untuk yang suami naufal ni Suami naufal ni Kromosom dia tu terbina daripada apa Terbina daripada kombinasi Ibu dan ayah naufal ni Ibu dan ayah naufal sehinggalah membentuk naufal ni maksudnya satu separuh daripada kromosom ni seguru ya bua warna ni separuh daripada kromosom ni separuh okey separuh ni datang daripada ayah naufal separuh lagi datang daripada ibu naufal okey boleh tak jadi kita ada 46. Jadi ayah dia ni akan bagi berapa kromosom? 23 kromosom. Ibu Naufal ni akan bagi berapa kromosom? 23 kromosom. Sama lah untuk pembentukan uh, sel ataupun kromosom bagi Sheila ni. Okey, bagi Sheila ni separuh ni datang daripada ibu. Separuh lagi datang daripada ayah Sheila. Okey. Maksudnya, ibu ni akan bagi 23, ayah pun akan bagi 23. Untuk pembentukan ciri-ciri bagi Sheila. Sama lah, nampak kat sini kan ada X, X kan? Jadi, maksudnya, satu X ni datang daripada ayah Sheila, satu X lagi datang daripada ibu Sheila. Okey? Cikgu harap kamu boleh faham di situ. Jadi pasangan-pasangan kromosom ni yang satu daripada ibu satu daripada ayah ni dia sebenarnya mempunyai ciri yang sama dia mempunyai ciri yang sama okey dia mempunyai ciri yang sama tengok kat sini ya okey jadi sekarang ni apa ni apa ciri yang sama tadi kan jadi sekarang ni bila berlaku persenyawaan iaitu berlaku persenyawaan antara ovum dan sperma antara ovum dengan sperma jadi dia akan hasilkan zigot jadi zigot ni akan terbentuk di tiub fallopio lah pada shila lah pada shila jadi ini adalah zigot lah jadi pembentukan zigot jadi sekarang ni bila kamu nampak sini ada nombor 1 sehingga 23 yang separuh ni yang warna coklat ni adalah asalnya daripada naufal ni ialah sperma tu asal daripada naufal yang ovum ni berasal daripada shila jadi semestinya lah yang ini asal daripada shila ok jadi uh, asal daripada shila um, jadi untuk zigot ni dia uh, shila ni akan ada potensi lah untuk mengandung untuk dapat anak jadi anak ni nanti kemungkinan kita bubuh nama dia <coughs> Zahid okay. Kita bubuh nama dia Zahid Ini tak ada kaitan dengan siapa-siapa lah ya Jadi anak dia nama Zahid Jadi ini adalah karyotype bagi Zahid Karyotype bagi Zahid Yang mana sini asal daripada Yang ini asal daripada Naufal Yang ini asal daripada Sheila ok asal daripada Naufal asal daripada Sheila <coughs> dan berlaku persenyawaan untuk membentuk zigot ni ha, jadi macam mana nak hasilkan uh, pros, hasilkan sperma ni ni hasilkan sperma ni hasilkan ovum melalui proses meiosis ni pembahagian sel ni ya ni pembahagian sel jadi di situ kita dah tengok sikit tentang pembahagian sel jadi dia akan ada persenyawaan yang membentuk zigot iaitu Zahid anak kepada Naufal dengan Sheila yang mana Zahid ni dia ada separuh bilangan kromosom datang daripada Naufal separuh bilangan kromosom datang daripada Sheila jadi dia ada 23 kromosom adalah milik Naufal 23 kromosom adalah milik Sheila ya boleh ya dan setiap satu kromosom ni dia ada pasangan-pasangan dia jadi yang ini kita panggil sebagai pasangan-pasangan yang sama kromosom ni, dia kita panggil sebagai homologous kromosom. cuba nak tulis nak warna apa ya? Homologous kromosom. Apa benda homologous kromosom ni? Sebagai contoh cikgu ambil satu ni. Yang ni saja. okay? homologous kromosom. Jadi homologus kromosom ni satu daripada Naufal, satu daripada Sheila. Ya, Naufal satu, Sheila satu. Jadi kromosom ni dia ada gen. Struktur di kromosom tu kita panggil sebagai gen. Okey, dan gen ni dia akan memberi ciri kepada anak itulah. Contohnya warna kulit, contohnya bentuk rambut, warna mata Uh, darah jenis apa A ke B ke O ke AB ke jadi di situ dia ada pencirian yang akan ditentukan oleh jin ni <coughs> jadi sama juga jin ni dia ada juga dekat nauf uh, Sheila punya kromosom Naufal punya kromosom pada pun Sheila punya kromosom pun ada, pada Pada homologous kromosom Okey, homologous kromosom Homologous kromosom ni dia macam kembar lah Ha, yang sama contohnya macam kat sini tempat ni kan yang ini kita letakkan dia sebagai A A sini pun dia mesti A juga dia mesti A juga iaitu sini bagi ciri rambut sini pun mesti ciri rambut juga dia tak boleh berbeza tapi ciri rambut ni dia mesti berasal daripada nafal yang ciri rambut ni dia mesti berasal daripada Sheila Dia sebab kromosom tu datang daripada Sheila Yang ini datang daripada Naufal Boleh tak ni? Dia homologous kromosom di situ Dan kita letakkan dia huruf ni adalah huruf yang sama Dan kita panggil dia sebagai genotype Kita panggil dia sebagai genotype Nanti akan belajar dalam inheritance ni Tapi cikgu terangkan je Supaya kamu boleh faham lah Takut nanti kamu tak boleh nak faham kenapa ada benda ni dan kenapa pentingnya meiosis dan mitosis ni jadi di situ dia ada genotype tapi bila dia duduk dalam homologous kromosom jin ni jin ni kita tak panggil dia jin kita panggil dia alel jin ni kita tak panggil dia jin kita panggil dia alel bila dalam keadaan homologous kromosom ok boleh ya kita tak panggil dia jin kalau jin ni dia merujuk kepada satu saja. Satu satu saja Tapi kita panggil dia sebagai alel <coughs> Ini cikgu kata Mempunyai ciri yang sama ni Ini ciri Ciri Dia ciri Rambut ni Warna rambut ciri Okey warna rambut Warna Rambut Dia ciri Ataupun Karakteristik Karakteristik Warna rambut ciri atau Karakteristik dia ada satu lagi kita panggil sebagai trait. Hmm, bahasa Melayu apa ya? Cikgu pun tak ingat trait apa bahasa Melayu ya. Yang trait ni dia boleh berbeza. Contohnya ciri rambut, warna rambut trait dia boleh warna perang. Warna hitam. Dia warna oren. Warna merah. Jadi itu warna bagi rambut. Tapi untuk yang bahagian jin ni Dia Kiri dan kanan Naufal dan Sheila ni Dia adalah sama Dia mesti untuk rambut Tapi tak semestinya dia serupa Dia punya trait tu Mungkin Naufal rambut dia Warna hitam Tapi Sheila ni kemungkinan Rambut dia warna perang Dia warna perang Warna blonde Okay Ha, jadi dia dia kemungkinan berbeza di situ tapi dia bila sebut tentang alel ni sini mesti si, uh, sini mesti rambut sini pun mesti rambut kalau kita bubuh dekat bawah okey kita ambil yang bawah ni sini tempat ni sini jadi sini untuk warna kulit Kulit lah. sini pula dia mesti untuk kulit juga ni untuk homologous kromosom ya mesti untuk kulit juga okey mesti untuk kulit juga jadi Uh, jadi apa ya Jadi dia punya kulit itu tak semestinya sama Kulit naufal mungkin hitam Kulit Sheila mungkin putih Ha, jadi tak, tak mesti yang sama Tapi dia ciri untuk tempat tu Alel tu adalah untuk kulit eh? Okay. ha, Jadi itu kena faham lah Jadi separuh daripada Zahid punya Karyotype ni Zahid punya kromosom ni dia mesti asal daripada Naufal separuh lagi mesti datang daripada Sheila tambah dia jadi Zahid ni ha. kemudian adalah zigot ni kan jadi zigot ni apa berlaku dekat zigot ni dia akan berlaku mitosis ha. ni baru datang mitosis jadi mitosis ni dia akan dia akan gandakan dia akan gandakan ni daripada satu jadi dua. Okey, jadi dua. Okey, kemudian dua jadi berapa? Jadi empat. Okey, empat jadi berapa? Empat jadi lapan. Dia berganda, berganda, berganda. Dia salin, bukan salin diri dia. Dia pecah-pecah lagi. Nanti kita akan tengok. Sehinggalah daripada lapan, enam belas, tiga puluh dua. Sehinggalah dia membentuk embryo daripada embryo dia membentuk fetus dan fetus nanti cukup usia dia dia lahir ke bumi, ke, ke bumi. lahir ke dunia lah ha, dia lahir ke dunia Zahid tu pun dilahirkan contohnya 4 April 2021 contohnya okay? 4 April 2021 ha, sekarang ni duduk dalam perut ibu dia lah duduk dalam perut Sheila Okey. Dan kemudian bila zahid ni dilahirkan, dia akan ada proses tumbesaran. Tumbesaran. Jadi daripada berat dia contohnya 3 kg. Dia ambil masa 3 4 tahun dia jadi 20 kg. Jadi tumbesaran tu berlaku. Jadi waktu tumbesaran tu apa sebenarnya yang berlaku? Mitosis tulang dia memanjang organ dia membesar tangan dia membesar kaki dia membesar kepala dia membesar tumbesaran ni disebabkan apa disebabkan mitosis disebabkan mitosis jadi mitosis ni satu proses yang penting untuk membantu tumbesaran kanak-kanak tu sehinggalah dia dewasa dan mencapai usia matang dan dia tidak akan membesar lagi okey dan dia tidak akan membesar lagi Ha, jadi ini sedikitlah yang cikgu mampu untuk terangkan. Cikgu tak tahulah kamu faham ke tak. Memang dia agak complicated. Tapi kita nak masuk cerita tentang mitosis dengan meiosis ni kita kena tahu asal usul kita ni manusia. Macam mana kita punya tubuh badan ni boleh jadi diri kita ni. Sama lah kamu punya proses pun Separuh daripada kamu punya kromosom ni Adalah datang daripada ayah kamu Separuh lagi datang daripada ibu kamu Jadilah kamu ya dan separuh kromosom tu daripada ayah kamu separuh kromosom daripada ibu kamu tu dia ada berpasang-pasangan antara kromosom ayah dengan kromosom ibu yang boleh membentuk homologous kromosom dan di alel pada kromosom tu dia ada mencirikan benda yang sama Okay, pada alel ni dia mencirikan benda yang sama kalau dia ciri, ciri tentang darah mestilah yang bahagian ibu pun ciri tentang darah juga dia tak boleh satu ciri darah satu ciri tentang jantung dia tak kenalah dia bukan homologous kromosom dia akan ganggu sistem dalam badan kalau pencirian itu tak sama jadi bila sebut tentang homologous kromosom kita panggil jin tu sebagai alel dan alel ni ibu punya ayah punya tu dia mestilah apa ni mencirikan benda yang sama tapi trait dia tu tak semestinya sama. Trait tak semestinya sama. Mungkin darah ibu kamu AB. Ayah kamu mungkin B. BO lah, B. ataupun BB. Jadi darah tak sama. Tapi bahagian alel tu dia mesti mencirikan tentang darah-darah jenis darah. Jadi ini yang cikgu mampu untuk terangkan untuk cell division. Kemudian cikgu terlupa tertinggal satu benda. <coughs> Okey. Kalau uh, daripada 46 ni, cikgu besarkan. Nak bawa warna apa ya? Daripada 46 ni, 46 ni dia akan jadi proses meiosis kan? Meiosis dia akan jadi 23 46 ni kita panggil dia sebagai diploid, ok 23 ni kita panggil dia sebagai haploid ataupun kita wakilkan diploid de ni dengan 2n yang haploid ni dengan n sahaja ok ha, jadi 46 ni diploid 23 ni haploid itu satu lagi nama lah jadi cikgu cuba <coughs> A list kan antara terminologis biologi yang nak tak nak kamu kena faham untuk bezakan ya ha, nanti bila dah habis video ni cubalah fikir balik terbayangkan balik kan ha, jadi terbayangkan balik tentang terminologis ni perkataan-perkataan ni sama ada kamu dapat bezakan ke tidak yang pertama kita ada mula-mula tu uh, gamet besar pula kan okey boleh lah gamet kemudian kita ada Reproductive cell. Kemudian kita ada uh, sperm. Kita ada ovum. Kita ada autosom. Kita ada sex chromosome. Kita ada <coughs> uh, somatic cell Okey kemudian kita ada alel kita ada gene kita ada homologous kromosom kita ada characteristic kita ada trait ok tadi ada cikgu ada sebut juga genotype apa lagi ya ha, ni antara terminologi yang nak tak nak kamu kena faham kan lah kena tahu beza sebab nanti bila kamu sambung belajar bila lecturer kamu ke pesarah kamu sebut tentang somatic cell kamu tak dapat bezakan somatic cell dengan autosom tu apa beza ya bukan benda yang sama ke ha, dah pening pula kan ha, jadi di sini ni Nofal ni kita boleh Consider dia sebagai paternal Kromosom Paternal kromosom Kenapa paternal? Sebab dia datang daripada father Ni kromosom ni Okay Paternal Kromosom Yang ini Yang Sheila ni Dia adalah maternal Sebab datang daripada ibu Ibu Zahid lah serabut lah tengok kan macam-macam conteng ada <tuh> nanti kalau kamu kamu nak conteng dalam kamu punya buku tu kamu pastikan kamu arrange betul-betul lah baik-baik nanti kamu nak baca balik kamu pening pula kan ya Jadi ini adalah pengenalan lah kenapa kita kena belajar meiosis dan mitosis dan semestinya dia adalah asal usul diri kita ni. Macam mana daripada awal permulaan ni kita terbentuk diri kita lah. Setiap orang yang dengar cikgu punya video ni yang cikgu mengajar ni dia akan lalui proses yang sama. Dia akan lalu proses yang sama. Jadi maksudnya ada sperm, penghasilan sperm oleh ayah kamu dalam proses meiosis, penghasilan ovum oleh ibu kamu dalam proses meiosis dan di situ ada 23 kromosom dan 23 kromosom. Kemudian dia akan berenang, sperm tetap akan berenang pergi ke tube uh, fallopio, kat situ akan berlaku persenyawaan. Tapi untuk penghasilan sperm dengan ovum tu dia akan guna proses meiosis. Okey, dia akan guna proses meiosis. Sebab tu meiosis kamu akan belajar. Meiosis ni apa? Pembahagian sel dalam pembentukan sperm dan pembentukan ovum. Kemudian berlaku persenyawaan. Lepas persenyawaan akan ada pembentukan zigot. Kemudian zigot ni dia satu sel. Macam mana dia nak jadi banyak sel? Dia akan mengalami mitosis. Dia akan mengalami mitosis mengalami mitosis dia akan mengalami mitosis jadi banyak sel daripada banyak sel tu lagi banyak sel dia masuklah pula kepada peringkat kita panggil dia sebagai embryo kemudian dia membesar lagi membesar lagi sehinggalah dia peringkat kita panggil dia sebagai fetus kemudian dia keluar ke dunia ni sebagai bayi yang berat 3 kilogram lebih kurang kemudian dari tahun ke tahun akan berlaku tumbesaran tulang akan memanjang kepala dia akan membesar tangan dia akan memanjang kaki dia akan memanjang dia akan semakin meninggi dan apa yang berlaku yang menyebabkan dia macam tu proses mitosis ni mitosis jadi sekarang ni apa benda yang penting ni meiosis dan mitosis dan sekarang ni di tengah berlaku dalam diri kamu kalau kamu perempuan ada kitaran haid akan ada penghasilan ovum jadi macam mana ovum tu terhasil Proses meiosis Kalau kamu lelaki Kamu ada test eh, Mestilah ada testis kan Akan ada proses meiosis untuk penghasilan sperma Ya Dan itu sedikit pengenalan lah tentang uh, Pembahagian sel Yang mana kita akan masuk nanti Proses mitosis dan meiosis Cell division stages di dalam cell division ni dia secara mudahnya kita boleh bahagi kepada dua stages. Dua stages ni mengikut kepada apa yang berlaku di dalam sel tu ya. Mengikut kepada apa yang berlaku. Yang pertama adalah uh, karyokinesis. Karyokinesis ni dia melibatkan nucleus divide. Okay. Nucleus tu divide. Nucleus divide lah. Maksudnya bahagian nucleus tu terbahagi kepada dua. Nukleus divide Dia mudah sajalah Cytokinesis pula Cyto kan Cytoplasm Cytoplasm tu divide Dia Apa ni Cytoplasm bila divide Dia akan jadi dua sel Jadi cytoplasm bila divide Dia akan jadi dua sel Karyokinesis ni Bila nukleus divide Nukleus tu jadi dua Nukleus tu jadi dua Kalau cytoekinesis ni Cytoplasm divide Sel tu jadi dua Ini sel jadi dua Sel jadi dua yang nucleus divide ni nucleus jadi dua ni dua boleh ya nanti kita tengoklah apa bila yang kita sebut karyokinesis bila yang kita panggil sebagai cytokinesis apabila kita masuk dekat mitosis ni okey ha dekat mitosis ni nanti kita akan tengok bila yang mana berlaku karyokinesis bila yang mana berlaku cytokinesis jadi cell division ni dia berlaku pada somatic cell. Ya, somatic cell, cell other than gamet. Jadi saya cikgu dah terang tadi sebelum ni ya, tentang gamet tentang somatic cell ni, cikgu harap kamu boleh faham lah Jadi somatic cell ni dia berlaku cell division terutama sekali mitosis. <tuh> terutama sekali mitosis lah. Jadi somatic cell ni other than gamet. Other than gamet kita panggil somatic cell. Walaupun somatic cell ni, dia ada nama-nama spesifik dia lah. Contohnya macam epithelial cell, contohnya macam uh, heart cell, muscle cell. Jadi semua tu somatic cell sebenarnya. Tapi dia lagi khusus lah. Cuma dalam hal ni, kita nak bezakan antara dua jenis iaitu gamet dengan somatic cell. Gamet tu apa? Gamet tu reproductive cell. Jadi kamu jangan keliru pula somatic cell ni yang mana pula tak pernah dengar pun waktu belajar bab 2 hari tu. Okey. Ha, dia nak bagi tahu yang bahawa untuk somatic cell ni dia ada full set of kromosom. Bilangan set kromosom tu penuh 46 kromosom ataupun 23 pasang kromosom. Jadi tak kira lah mana-mana sel yang ada 46 kromosom ni kita consider dia sebagai somatic cell kecuali untuk gamet. Jadi gamet ni selalu selalunya lah untuk manusia 23. Kalau manusia tu normal. Kalau dia ada masalah, kemungkinan dia 25 atau 27. Okey, content diploid number of chromosome Jadi content diploid number of chromosome Jadi diploid ni dia mesti full set lah, full set. Okey, dia full set of chromosome diploid. Jadi contohnya macam human 2n sama dengan 46. Jadi kalau n diploid kan sama dengan 23. n sama dengan 23. Kemudian gamet. Gamet ah reproductive cell. Ni ulang balik cikgu dah terang tadi mula-mula. Ha, contohnya untuk penghasilan gamet ni dia melalui proses meiosis. Okey, ha, tapi sebenarnya ada mitosis juga. Tak apalah nanti kita akan tengok belajar dalam uh, apa? Dalam pembiakan nanti reproduktif nanti ada mitosis sebenarnya. Tapi yang pentingnya dalam dalam penghasilan gamet ni dia akan lalui proses meiosis. Jadi contain haploid number of chromosome. Haploid number of chromosome iaitu 23. Okey, 23. Jadi ha, ini kamu jangan duk anggap pula di somatic cell ni ada 23 je cikgu tunjuk je. Kalau kita bahagi 2 tu kan. Bahagi 2 bahagi 2 jadi n sama dengan 23. Jadi kalau dia set biasa sahaja iaitu melibatkan satu n saja ataupun kita panggil sebagai haploid dia akan jadi 23 lah. Dan kamu jangan ingat manusia sama dengan haiwan-haiwan lain manusia ni ada 46 kromosom jadi katak pun ada 46 juga lembu pun ada 46 tak ya dia berbeza tumbuhan pun berbeza bilangan kromosom dia jadi bila kita tengok tunjukkan bahawa ada 46 kromosom salah satunya manusia lah cikgu tak ingat lah yang lain-lain tu ya kemudian diploid cell jadi diploid cell yang kamu kena ingat ada pembahagian dia tu dalam diploid cell ni dia ada paternal kromosom ni cikgu dah terang juga paternal tu kromosom yang datang daripada ayah dia maternal kromosom tu yang datang daripada ibu dia kemudian dia bila dia pair antara ayah dan ibu tu dia akan membentuk homologous kromosom cikgu dah terang tadi awal-awal tadi dalam video ni ya yeah? hopefully kamu uh, boleh faham lah ya yeah? kemudian kita ada cell cycle atau kita cell. Jadi uh, cell cycle kita cell ni dia akan sequence of event involve DNA multiplication. Jadi DNA tu dia akan bertambah. Ha dia berganda lah sebab dia multiply, dia apa ni? Dia darab kan multiplication ni darab kan. Jadi dia akan bertambah. Kemudian akan berlaku cell division akhir sekali akan menghasilkan two daughter cell. Two daughter cell. Jadi sekarang ni kita pergilah kepada fasa yang ada dalam cell cycle. Jadi dalam cell cycle ni dia ada G1, dia ada S, G2, M phases. Ya ini kamu boleh buka muka surat 101. Okey, G1. Apa yang berlaku di G1? Di G1 ni sel akan grow sebab dekat G1 ni sel tu masih baru lagi. Maksudnya, selepas dia berlaku mitosis, sel tu masih lagi baru lah. Ha, dia masih kecil lagi, dia baru lagi, ada banyak benda yang dia tak tahu ataupun tak terhasil lagi. Jadi, dekat G1 phase ni, sel akan grow. Okay, sel grow. Sel grow tu dia membesarlah. Kemudian, mitokondria ER are produced. Endoplasmic reticulum. Ha, rough endoplasmic reticulum, smooth endoplasmic reticulum akan dihasilkan jadi maksudnya dekat sitoplasma tu dia masih seolah-olah kosong lagi ok kosong lagi ha, uh, sebab apa? sebab dia masih baru lagi dia baru je habis mitosis jadi sel tu a new cell ok ha, uh, at that at this surfaces, they will have mitochondria in endoplasmic reticulum been produced waktu ni juga nucleus are big ok nucleus are big kromosom in form of kromatin. Jadi tak susah G1 ni mudah saja. Kemudian untuk S phases. Sini ya. Jadi S phases ni akan berlaku DNA sintesis. DNA itu akan sintesis, DNA akan replicate. Ada sesuatu yang berlaku pada DNA itu. Ada sesuatu yang berlaku pada DNA itu. Ha, kalau kamu dengar cikgu kadang-kadang dia repeat banyak kali benda tu kan. Supaya nanti kita terbiasa dengar perkataan-perkataan ni. Okay. Jadi kalau kita terbiasa dengar Dia akan mudah sikit kalau kita nak sebut satu Kemudian kita nak ingat satu Dalam biologi ni nak tak nak memang kena ingat lah Cikgu pun tak tahulah macam mana Mungkin cikgu-cikgu lain ada tip-tip lah Tapi sepanjang cikgu belajar ni Waktu SPM dulu Kemudian sambung buat matrikulasi Kemudian sambung buat degree Memang nak tak nak memang cikgu hafal lah Okey ha, Tambah-tambah pula bahagian-bahagian yang melibatkan proses-proses ni Jadi S phases dia akan berlaku DNA synthesis, DNA replication. DNA synthesis, DNA replication, replicate. Jadi ada sesuatu yang berlaku pada DNA itu. Ha, kromosom multiplied to identical kromosom known as a sister chromatid. Okey. Untuk bahagian ni, untuk S phases ni antara perkara yang kamu kena penting penting kamu kena faham adalah Uh, kromosom okey kromosom kromatin pada permulaan ni kromatin ni kromosom dalam bentuk kromatin kromatin ni apa kromatin ni kromosom tu dalam bentuk long thin thread berbenang halus panjang okay? dia dalam bentuk berbenang halus panjang long thin thread kemudian dalam uh, dia kita boleh panggil dia kromatin dan kita boleh panggil dia kromosom dia tak ada masalah tapi bila kita sebut dia kromatin kita tahu kromosom tu dalam keadaan long thin thread Okay. long thin thread berbenang halus panjang bila kita sebut dia kromatin nak sebut kromosom boleh tak? boleh tak ada masalah tak salah apa nak sebut kromosom ha, cuma kromosom ni dia dalam bentuk long thin thread ataupun kita boleh panggil dia kromatin lah kromatin saja pun kita boleh panggil dia tak ada masalah kemudian bila masuk ke S phases ni ada sesuatu yang berlaku pada kromosom ni ada sesuatu yang berlaku pada kromosom jadi kromosom ni apa berlaku kepada dia dia akan berlaku uh, replication dia akan berlaku replication apa yang berlaku dalam replication ni kita ada kromosom contoh lah cikgu buat cantik sikit ok, kromosom jadi apa yang berlaku pada kromosom ni akan berlaku proses salin diri sendiri dia akan salin diri dia sendiri jadi bila dia salin diri sendiri dia akan hasil satu lagi yang sama tak ada beza langsung yang sama tak ada beza langsung yang sama tak ada beza langsung ni dia akan bersentuhan pada struktur sentromil Okay Bukan sentriol ya Cikgu pun kadang-kadang Tertukar juga Kadang-kadang kita Bukan apa Kadang-kadang bila mengajar banyak ni Kita nak sebut sentromia Kadang-kadang tersebut sentriol Okay Contohnya macam stoma Kadang-kadang tersebut stroma Padahal dua benda tu Dua yang berbeza Ya uh, harap harap kamu tak tertukarlah lah Jadi dia akan Ada attachment dekat kawasan Centromia Okay. dia akan ada replication. Cikgu ulang sekali lagi nah. Okey. Apa yang berlaku pada S phases ni akan berlaku replication and duplication. Ataupun kalau kamu tengok sini DNA tu akan synthesis, akan ada penghasilan DNA kemudian akan berlaku DNA replication dia akan replicate replicate ni dia macam salin diri dia sendiri macam mesin photostat tu hasilkan satu lagi salinan yang sama dengan yang asal jadi dia akan ada dia copy kemudian dia paste lah dia akan sama tak ada beza langsung jadi struktur yang ada pada dia tu semua sama contohnya kalau dia ada karakteristik rambut lurus yang hasilkan sebelah ni pun sama juga dia ada karakteristik rambut lurus tak ada beza langsung ni <coughs> ada beza langsung kalau kaki dia ada enam jari contoh lah ya jadi maksudnya bila ada replication proses ni dia juga membawa ciri kaki enam jari ya dan dia ada attachment pada struktur yang dipanggil sebagai centromere di tengah-tengah ni centromere Ya. Ada tak dalam buku teks ni? Kat mana tu? Ada dekat muka surat 102. Okey, muka surat 102. Ada perkataan centromere tu kamu boleh tengok lah <coughs> Okey, boleh nah. Kamu kena faham ni. Waktu dekat S phases ni kamu kena faham sebab apa? Nanti kita akan tengok macam mana parental cell ni parental cell sel induk akan sama dengan sel anak sel induk akan sama dengan sel anak dan sel-sel anak yang terhasil ni akan sama antara satu sama lain tak ada beza langsung dia tak ada beza langsung ya disebabkan oleh s phases ni DNA replication dengan duplication dia takkan ada beza langsung dan kemudian waktu ni kromo, kita boleh panggil dia kromosom jadi kita boleh panggil struktur ni sebagai kromosom. Tak ada masalah, kita boleh panggil dia kromosom. Ada buku, sesetengah buku panggil kromatin juga. Sebab apa? Kromosom tu dalam bentuk long thin thread lagi. Uh, tapi tapi bila dia dah salin diri dia dan dah hasilkan satu lagi uh, pasangan ni, uh, kembar ni DNA kembar ni jadi kita boleh panggil dia juga sebagai sister kromatik. Jadi cikgu padamlah ini ya. Jadi cikgu tengahkan sikit. Jadi hubung kait warna merah, hubung kait yang ini dengan yang ini adalah sister kromatik. Dia adalah sister kromatik. Boleh ya, dia sister kromatik. Kita boleh panggil kromosom ni sebagai sister kromatik. Jadi kromatik ni apa dia? Ada buku teks ada buku rujukan cikgu ni lah dia kata satu kromatik satu bahagian ni jadi sini ada empat kromatik lah uh, tapi buku Campbell and Reece cikgu guna ni kalau kamu tengok buku teks kamu ni kat belakang tu ada rujukan dia ada tulis Campbell and Reece buku biologi lah foundation biologi. ni waktu cikgu matikulasi dulu cikgu guna buku ni Ha, kemudian sambung belajar juga banyak baca buku ni lah jadi buku ni agak bagus memang internationally digunakan di seluruh dunia globally use ya, okay? ha, buku Campbell and Rizk ni ada satu lagi buku nama Solomon Berg and Martin penulis dia buku biology juga Itu pun buku terkenal juga tapi banyak dirujuk kepada Campbell and Rizk. jadi satu kromatik adalah merujuk kepada satu bahagian ni jadi sini ada dua kromatid. Jadi apa hubungan kromatid yang ini dengan yang ini? Hubungan dia adalah sister kromatid. Dan kita boleh panggil kromosom ni sebagai sister kromatid. Tak ada masalah. Kita boleh panggil dia sebagai sister kromatid. Ha, dia tak dia tak salah lah. Okay. Ha. Boleh ya? Cikgu harap kamu boleh faham lah ya. Okey, sekarang ni cikgu nak ajar kamu nak kira kromosom macam mana. Sebab apa kadang kita tak boleh nak bayangkan kan. Ha, jadi kromosom ni dalam keadaan bentuk ni pun boleh juga. Satu. Lepas ada kromosom kamu nampak dia akan ada bentuk macam ni. Ada kromosom dia bentuk macam ni. Ada kromosom dia bentuk macam ni. Jadi cikgu duplikat dia lagi lah. sikit okay, banyak ok sekarang cuba bilang ada berapa kromosom semua ok ha, jadi cikgu tolong bilang untuk kamu lah mana apa ya mana hijau lah jadi A ni satu kromosom tak nampak sangat kan hijau kan hitam lah Ini ni satu kromosom yang ni dua kromosom yang ni tiga kromosom. Nampak tak? Ini keseluruhan ni adalah satu kromosom sahaja. Ya. Ha, ni kesuruhan ni adalah satu kromosom. Dia suruh bilang kromosom. Bukan suruh bilang kromatit Jadi, yang ini yang keempat. Yang ini yang kelima. Kromosom yang kelima. Jadi, keseluruhan ni adalah satu kromosom sahaja. Ya. Yang ini yang keenam. Yang ini yang ketujuh. Nampak tak? Yang ini, kita bilang juga satu kromosom juga. Ya. Yang ini yang lapan. Yang ini sembilan. Semua sekali ada 9 kromosom. Jadi berhati-hatilah ya untuk bilang kromosom ni sebab apa kita kena bilang, kena tahu macam mana nak kira kromosom ni supaya kita tahu kenapa waktu dekat meiosis tu bilangan kromosom dia tinggal separuh. Kenapa waktu dekat mitosis bilangan kromosom dia sama. Waktu dia induk dengan waktu dia jadi anak dia sama bilangan kromosom dia. Pentingnya kamu kena faham macam mana nak kira bilangan kromosom ni ok ha, jadi cikgu dah cover lah DNA sintesis, DNA replicated kromosom multiple to identical kromosom yang dipanggil sebagai sister kromatid sister kromatid kerembau, apa ni, kromatid beradik seterusnya kita ada G2 phase G2 phase ni G2 phase kat sini lah okay. dia ada G1 S, G2 cell continue to grow, cell gather energy untuk final arrangement sebelum dia masuk ke M phases mitosis ni. Jadi cell cycle ni ada dekat muka surat 101. Muka surat 101. Jadi kamu boleh tengoklah cikgu ambil. Bukan cikgu ambil lah, cikgu buat lukisan ni berdasarkan buku teks. Jadi cikgu tak boleh ambil ya Cikgu dah ulang banyak kali Tak boleh ambil guna Sesuka hati apa yang ada dalam buku teks tu Dia ada masalah copyright nanti Kemudian barulah masuk ke Emphasis Jadi kita pun Pergilah kepada Emphasis Jadi Emphasis Pergi dulu pengenalan Jadi ini introduction sikit lah Okay Introduction sikit tentang Emphasis Jadi Emphasis ni Ataupun mitosis ni Dia Dia Division of nucleus of parent cell into two nuclei ha, Nuklear ni apa? Nuklei ni plural lah Plural Kalau satu kita panggil sebagai Nucleus Jadi bahasa Inggeris ni dia ada plural dan singular Jadi kamu janganlah terkejut ya ha, Jadi dia ada mitochondria dan dia ada mitochondrion Dia ada apa lagi ya hmm, Plasmodium, plasmodia okay. Dia banyak lah tentang plural, singular ni Kemudian each nucleus contain same number of chromosome. Okay, each nucleus contain same number of chromosome. Ha, ni kamu tambah lah ya cikgu tertinggal ni Chromosome Ya, yeah, minta maaf lah. Involve. Ha, jadi dalam mitosis ni dia ada phase dia sub phases dalam mitosis ni dia ada prophase, metaphase, anaphase, telophase, p mat. Okay. Profis, metafis, anafis, telofis. Waktu cikgu SPM dulu, cikgu ingat Pak Mat ada telefon. Ha, tapi bila dah sambung belajar kan, lepas tu duk ulang balik tentang mitosis ni. Masuk degree, duk ulang balik tentang mitosis ni. Jadi, dah tak ada dah buat sinonim-sinonim ke akronim apa benda-benda ni. Dah tak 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 terbuat dah. Main ingat macam tu je. Sebab apa? Sebab dah banyak kali sangat dah dengar. Okay? Okay. Jadi prophase, metaphase, anaphase, telophase. Kena biasakan sebut ya. Uh, sebut satu salah sebutan tu tak apalah. Kita sebut sebab apa kadang-kadang kita nak kuatkan ingatan kita tentang uh, apa ni maklumat ni tentang nama ni. Jadi apa keperluan uh, mitosis ni untuk grow? Tadi cikgu dah cerita tentang Zahid tadi kan. Anak kepada Suhail dengan Sheila. Zahid ni nak membesar dia memerlukan mitosis. Kemudian lizard tail, ha, cicak. Cicak tu kadang-kadang dia nak melepaskan diri dia. Ha, contohnya macam kucing kejar cicak. Kucing kejar cicak, dia kejar dari dari kepala cicak ke kejar daripada belakang cicak. Mestilah daripada belakang. Jadi kalau dia capai tangan dia tu, nak tangkap cicak tu, bahagian mana yang kena dulu? Bahagian ekor cicak lah. Jadi macam mana cicak tu nak lepaskan diri, dia putuskan bahagian ekor dia dia cabut dia putuskan bahagian ekor dia jadi bila dia putuskan bahagian ekor dia tikus akan dapat bahagian ekor ha, dia takkan bila dapat bahagian ekor dia akan terhentilah. lah dia takkan terus kejar cicak yang sedang lari ikan diri tu sebab apa? sebab dia terfokus dengan ekor tu ha, jadi pandai cicak ni dalam kurniaan Tuhan bagi dekat dia tu dia dapat lepaskan diri daripada uh, apa? daripada tik kucing daripada kucing cicak je bukan tikus ya tikus ekor dia tak tercabut lah dia kalau kena tangkap dengan kucing tu memang dia tak boleh nak larikan diri lah kemudian hydra hydra ni untuk hasilkan new individual kemudian untuk repair body injured jadi kalau ada luka pada bahagian badan kamu ke jadi kawasan luka tu pastinya sel-sel tu dah rosak sel tu dah mati jadi tisu tu rosak lah Jadi dia perlu ganti balik Tisu yang rosak tu dengan tisu yang baru Atau sel yang baru Kemudian digunakan juga kefahaman mitosis ni dalam plant tissue culture. Ha, jadi dia boleh ambil bahagian mana-mana pada tumbuhan tu, bahagian daun ke, bahagian akar ke, bahagian batang ke, kemudian dia boleh culture kan dan dia jadi tumbuhan yang baru. Yang sama tak ada beza langsung dengan induk dia. Kalau induk dia tu dapat hasilkan buah yang banyak, maksudnya yang anak tu pun akan dapat hasilkan buah yang banyak. Sebab apa? Sebab tak ada beza langsung dari segi genetik dia. Sebab dia tak mengalami proses pembiakan. Okey, pembiakan seks dia tak mengalami ada jantan dan betina ni tak. Boleh ya? Itu sedikit pengenalan tentang mitosis. Jadi kita akan masuk kepada ni, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Jadi hopefully cikgu boleh terang kat kamu yang ni Kita pergi dulu kepada proface Proface ni uh, Fasa yang pertama lah The first phase Untuk mitosis Jadi kromatin Nampak tak dia panggil juga kromatin kan uh, Kita boleh panggil dia Sister kromatik pun boleh juga Tak ada masalah Nak panggil kromatin pun boleh juga Nak panggil kromosom boleh tak Boleh juga Cuma kalau kita panggil dia sister kromatik Kita tahu bentuk dia macam ni bentuk rama-rama ni sebab apa? sebab dia dah mengalami proses DNA replication duplication dia dah mengalami okay. yang ni muka surat 102 kamu boleh buka lah muka surat 102 jadi kita nak panggil dia kromatin tak ada masalah boleh kromatin dia long thin thread dia dalam bentuk berbenang halus panjang long thin thread jadi kromatin ni yang berbenang halus panjang ni akan start shorten dia akan mula memendek dan menebal nampak tak daripada berbenang halus panjang ni macam tu ataupun yang atas tadi mana yang ini dia daripada dia bentuk yang macam ni sehinggalah dia bentuk macam ni ni boleh tak pilih ha dia bentuk macam ni dia mengalami apa penebalan dia memendek boleh ya, eh? tak ada susah kan Kromatin dia akan mula memendek dan menebal Dia mula memendek dan menebal tikel ni menebal, shorter ni memendek lah Kemudian sister kromatid nah, Jadi kita boleh panggil dia juga sebagai sister chromatid Okay Nucleus membrane disintegrate. Nucleus membrane disintegrate. dia disintegrate dia ada nucleus membrane dekat sini dia akan disintegrate dia menghilang jadi menghilang tu maksudnya apa macam kita ada dinding kat rumah ni kita pecahkan dinding tu hilang dinding tu tapi bata-bata yang kita pecah tu duk ada tak ada lagi kat dalam sel tu dia menghilang seolah-olah orang pecahkan dinding tu dia jadi terbuka dia open kemudian central move to opposite pole jadi ini melibatkan sel haiwan lah animal cell. Sebab apa animal cell yang ada centriol? Kalau plant cell macam mana? Plant cell tak ada lah. Kita tak payah cerita tentang central move to opposite pole. Kalau kamu cerita central move to opposite pole, salah lah. Sebab apa? Sebab plant cell. Kalau animal cell, tak ada masalah. Jadi, animal cell, central move to opposite pole. Kemudian, selepas central move to opposite pole, central ni central ya, dia bergerak pada kutub yang bertentangan. Spindle fiber akan start to form. Ni spindle fiber. Okey, spindle fiber yang hitam-hitam ni akan start to form. Jadi mudah saja untuk profes ni. Jadi nuclear membrane disintegrate. Kemudian kromatin tadi akan start to shorten and thicken. Seterusnya, central akan move to opposite pole. Spindle fiber akan start to form kemudian kita masuk kepada metafis jadi metafis ni ni sistem kromatik semua ni dia akan tersusun di dipanggil apa Op, uh, equatorial plane ataupun satah katulis tiwa dalam bahasa Melayu dia jadi sistem kromatik ni akan tersusun di equatorial plane dia akan tersusun di equatorial plane Centriol akan move to opposite pole of cell Dia akan sampailah di hujung tu Sebab waktu ni dia masih lagi bergerak Jadi ya ini dia dah sampai ke hujung Ke kutub yang bertentangan Jadi spindle fiber pula akan maintain Spindle fiber dia akan melekat sebenarnya ya ha, Spindle fiber ni dia akan melekat pada centromere Sebenarnya ada kita panggil sebagai kinotokol tubul Tapi tak nak orang lah cerita tu Yang itu tak ada dalam silibus kamu Dia melekat pada bahagian centromere ni Bukan sentriol ya Sentriol yang hujung ni Sentriol Sentromil yang tengah-tengah tu Jadi Dia akan Ada Attachment Dia akan Dipegang oleh Spindle Fiber Ataupun gentian gelendong Kalau bahasa Melayu Dia akan dipegang Dan dia akan Berdiri tegak macam tu Tak kira lah ha, Kadang ada buku Dia berbeza sedikit Beza sedikit Macam mana keadaan bentuk dia Dia pusing hmm. Dia pusing. Macam mana nak pusing ni, tau Okey, dia pusing. Tak boleh nak pusing. Cikgu cuba sekali lagi. Dia pusing, tak boleh. Boleh tak? Ha, boleh dia pusing. Dia pusing ke arah macam tu boleh jugalah, tak ada masalah. Dia nak pusing ke arah macam ni pun boleh juga. Dia nak pusing ke arah macam ni pun boleh juga. Okey, asalkan dia di tengah-tengah tu dia di tengah-tengah. Sebab apa? Sebab kadang cara kita cara kita pandang sel tu dia berbeza. kamu kamu boleh tengok dekat muka surat 102 tu ada. Okey? dia ada. Ada metaphase tu. Dia dia sengit sikit tu. Dia sengit macam ni. Okey? Uh, tak ada masalah lah. Tak payah pening-pening kepala tentang benda ni. Yang pastinya spinal fiber tu akan maintainkan dia Kromosom sistem kromatik ni pada equatorial plane Okey, pada equatorial plane Okey. jadi centromer begin to divide pada penghujung dia centromer begin to divide jadi centromer tu mula nak terpisah ha, jadi centromer ni mula nak terpisah jadi masuklah kepada anaphase, jadi bila anaphase ni centromer divide into 2 tak salah juga ada E ni Sentrioma divide into two. Jadi, dia divide into two. Jadi, bila dia divide into two, sister kromatik ni akan separate. Sister kromatik ni, pada permulaan ni, sister kromatik. Dia bercantum. Dia bercantum ni. Ha, jadi, dia akan separate. Jadi, bila dia separate, dia akan berpisah dan spindle fiber ni akan shorten. Spindle fiber akan shorten, akan contract. Dia akan tarik ni kita boleh panggil dia kromosom ataupun sister kromatik lah sister kromatik boleh juga lah walaupun dia bukan lagi dalam keadaan sister kromatik dia akan ditarik ke kutub yang bertentangan ok sekarang ni cikgu nak tanya <coughs> tak apalah cikgu tanya nanti cikgu jawab sendiri bukan kamu ada nak jelong jawab kan ada berapa bilangan kromosom dekat sini ni untuk yang ini ada berapa bilangan kromosom ada satu dua tiga empat bilangan kromosom dia. Ada empat kromosom. Sini ada berapa? Ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat. Empat juga bilangan kromosom dia. Tapi dekat anafis ni, ada berapa bilangan kromosom dia? Ada satu, ada dua, ada tiga, ada empat, ada lima, ada enam, ada tujuh, ada lapan bilangan kromosom. Dan nak tanya tak? Yang ini, yang sistem kromatik tadi, yang terpisah tadi, sama tak A dengan B ni sama ke tak? Sama lah. Sama. A sama dengan B. Cikgu tebalkan lagi ni. A sama dengan B. Kenapa dia boleh sama? Sebab ni, dekat S faces ni, dia dah salin diri dia untuk jadi satu lagi. Dia mula-mula, tadi cikgu lukis kat sini, cikgu lukis sekali lagi, dekat S faces tu, dia bentuk macam tu. Tapi, apabila berlaku S faces, dia salin diri dia dan jadi satu bentuk lagi ok ha. ni tak ada kaitan dengan apa-apa simbol lah cikgu lukis saja ataupun cikgu boleh lukis dalam keadaan bentuk macam ni jadi dia buat apa dia salin diri dia jadi satu lagi kemudian dia bercantum pada sentromia jadi sekarang ni bila dia terpisah sama ke tak yang ini dengan yang ini sama lah tak ada beza tak ada beza sebab apa? Sebab dia mengalami satu proses dipanggil sebagai DNA replication tu. Dia salin diri dia. Dia fotostate diri dia. Sebab tu lah. Ni. Yang ini. A yang ini. B yang ini. Adalah dua sel. Nanti akan jadi dua sel yang sama. Tak ada beza langsung. Okey. Dan kalau kamu tengok kat sini. Ini pembahagian dia. Pembahagian dia ni. Pembahagian dia melibatkan melibatkan apa? Karyokinesis. Karyokinesis. Dia melibatkan bahagian nukleus tu yang terpisah. Jadi dua. Okey. Ha, dan di hujung ni nanti, cytoplasm pula yang akan terpisah. Menjadi dua. Untuk menjadi dua sel. Okey. Ha, jadi kita ada telophase di sini. Kromatid. At kro Opposite pole ha, Ini dia panggil chromatic Dia tak panggil dah sister chromatic Bukan dalam sister chromatic Kamu boleh panggil dia kromozom Tak ada masalah Kromozom okay. ha, ni nama umum lah ya Chromatic at opposite pole Jadi chromatic ni dah ada dekat opposite pole Sama ke tak A dengan B ni? Sama lah A sama dengan B Tak ada beza langsung Sebab apa tak ada beza langsung? Ni kat sini ni Kat sini ni Ni kat sini ni berlaku DNA replication, DNA duplication. Jadi, telophase kromatik at opposite pole, dia waktu ni daughter kromosom. Okay, daughter kromosom. Anak lah. Jadi, bapak dia jadi apa? Bapak dia hilang dah lah. Ini sel induk tadi kan? Sel induk yang mula-mula masuk tadi. Jadi, dia dah terpisah dekat sini. Dia dah jadi daughter kromosom. Ataupun daughter sel lah. Okay, kromosom reform as a chromatin thread. Jadi kromosom tu akan bertukar, dia akan uncoil. Uncoil tu bahasa Melayu dia apa ya? Saya pun tak ingat lah coil bahasa Melayu. Susah nak translate. <coughs> Jadi nukleolai akan form again. Nukleolai akan form again. Nukleolai ni nuk, nukleolai nukleolai ala apa, apa ni, ni lah. Kita dah belajar bab yang kedua tu ada tentang nukleolai ni ya. Hmm. Kemudian new nucleus membrane form. Jadi ada pembentukan nuclear membrane yang baru. Akan follow by cytokinesis. Cytokinesis ni cytoplasm yang akan divide. Jadi cytoplasm yang divide. Ya. Yeah. cek Cikgu ulang sekali lagi lah. Cikgu ulang sekali lagi. <coughs> Daripada G1 tadi. Okey, G1 ni apa berlaku? Sel tu akan grow. Sel ni sel, sel baru lagi. Sel baru lagi. Dia sel yang inilah. Sel yang ini yang baru lagi dia akan masuk dekat G1 nanti dia masuk cytokinesis dulu kemudian dia akan masuk G1 jadi bila dia masuk G1 dia akan grow dia akan membesar waktu tu dia akan synthesize dia punya mitochondria dengan endoplasmic reticulum dia akan produce hasilkan uh, mitochondria dengan endoplasmic reticulum waktu ni nukleus besar nukleus besar kromosom in the form of chromatin kromosom dalam keadaan chromatin the long thin thread tak ada masalah hal itu kemudian masuk S phases S phases ini dekat S phases ni apa ni kromosom akan berlaku replication Masih ni dia tulis DNA replication jadi kromosom tu dia replicate and duplicate Okey bahagian kromosom tu bahagian kromatin tadi jadi kromosom akan multiple to identical kromosom non sister chromatid jadi daripada satu Thread macam ni dia akan jadi dua lah daripada satu macam ni dia akan jadi dua Okey, dia masih lagi chromatin long thin thread. Kemudian dekat G2 phases dia akan prepare diri dia untuk dia masuk mitosis. Jadi bila dekat mitosis, dia ada empat sub phases ni. Dia ada prophase, anaphase, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Okey, prophase, metaphase, anaphase, telophase. Prophase waktu ni nuklear membrane dia akan disintegrate. Okey kromatin ni atau sistem kromatik ni dia akan memendek dan menebal dia akan memendek dan menebal ni sistem kromatik kita boleh panggil dia sistem kromatik kamu nak panggil dia kromatin pun boleh kromatin ni akan memendek dan menebal waktu tu sentriol akan bergerak ke kutub yang bertentangan opposite pole spindle fiber akan dihasilkan nuclear membrane tadi cikgu sebut dah kan dia akan disintegrate, dia akan pecah lah, dia akan hilang waktu tu. Jadi terbuka sekarang ni dengan cytoplasm kemudian kita ada metafase. Metafase kromosom sister kromatid tadi akan tersusun di satah katulistiwa equatorial plate. Dia akan dikukuhkan kedudukannya dengan adanya attachment of spindle fiber. Okey, spindle fiber. Gentian gelendung tu akan melekat pada bahagian centromere. Kemudian pada penghujung metafase, centromere akan mula terbahagi ke kiri dan ke kanan lah dan spindle fiber waktu dekat anafis akan mulai memendek spindle fiber ni gentang gelendong ni dia akan mulai memendek dan dia akan tarik sister kromatik jadi bila dia tarik sister kromatik sister kromatik akan terpisah sister kromatik akan bergerak ke kutub yang bertentangan dan sekarang ni daripada 4 bilangan kromosom dia jadi 8 bilangan kromosom dan mulailah berlaku uh, adanya apa tadi, lupa dah sistem kromatik akan pull to opposite pole and kromatik akan arrive dekat pole, kromatik ni akan arrive dekat pole, dekat kutub yang bertentangan kemudian dekat telophase uh, kromatik at opposite pole lah, ataupun kromosom dah berada pada uh, kutub yang bertentangan uh, kemudian kromosom reform f kromatik Uh, thread nucleotide akan form again new nucleus membrane akan form nuclear membrane akan form semula waktu ni akan followed by cytokinesis dia akan masuk kepada cytokinesis yang ni adalah untuk m phases okay m phases jadi, jadi cytokinesis jadi kita pergi pada cytokinesis cytokinesis ni cytoplasm divide immediately after nucleus form jadi cytoplasm ni akan divide immediately selepas ada pembentukan nukleus. Jadi dia ada dua jenis sel yang kamu belajar, satu animal cell, satu plant cell. Jadi untuk animal cell ni, plasma membrane constrict in the middle between two nuclei. Nuklei ni sebab dia plural. kamu nak guna two nucleus pun kalau cikgu cikgu tak bagi je betul. Tapi ada setengah cikgu dia agak kritikal, agak ke grammar grammar ni jadi mungkin dia salahkan kamu cikgu tak tahulah cikgu kamu macam mana tapi cikgu tak ada masalah boleh sebut two nucleus pun tak apa Okay, ha jadi two nucleus between two nucleus jadi dia akan ada constriction dia mencerut berlaku pencerutan pada cytoplasm ni yang macam mana dia boleh jadi pencerutan ni microfilament dia ada sesuatu yang dipanggil microfilament di dalam sel ni yang akan mengecut. Okey, yang menyebabkan constrict until split to form two daughter cell. Jadi dia akan ada two daughter cell sehinggalah dia terpisah. Jadi daughter cell yang pertama, ni daughter cell yang pertama, daughter cell yang kedua. Cell yang pertama, cell yang kedua. Sama ke tak satu dan dua ni? Sama ya, tak ada beza. Identical, equal. Sebab apa? Sebab tu tadi. Replication, duplication tu. DNA tadi duplicate, DNA tadi replicate. Okay? Yang berlaku dekat S phases. Kemudian untuk plant cell, start when vesicle combine to form cell plate. Ni vesicle, yang ni microfilament. Jadi vesicle ni dia mula membentuk macam satu dinding. Jadi bahan-bahan semua dah ada dekat cytoplasm lah. Sehinggalah dia tutup semua ok dia akan membentuk cell plate ni form cell plate ni jadi cell plate ni akan surrounded by the new plasma membrane and new cell wall jadi dia akan ada dua jadi sekarang ni kita ada satu sel dua sel satu adalah sama dengan dua maksud sama tu sel tu tak ada beza langsung dia adalah sel yang sama cuma bilangan dia dua asalnya berapa bilangan dia asalnya satu sel saja sekarang ni dah jadi dua Okay? Sel yang induk tu dah pergi mana? Dia dah jadi dua sel anak. Jadi sel induk tu, sel induk ni, sel induk, sama ke tak dengan sel anak? Okay? Yang ni kita ada A. Yang ni kita ada B. Yang ni kita ada C. Sama ke tak dengan sel anak? Ya, yeah, sama ya. Yeah. A sama dengan B sama dengan C. Tak ada beza. Sebab apa? Genetik constituent dia ataupun genetic structure dia tu genetic information dia tu adalah sama tak ada beza langsung mitosis ni dia sama banyak kali dah cikgu duk ulang kan ok habis bahagian mitosis jadi sekarang kita masuk kepada mitosis ni mestilah dalam keadaan terkawal jadi bila dia dalam keadaan terkawal dia akan membahagi mengikut masa dia ok ha, mengikut masa dia jadi mengikut arahan dia Dia tak boleh sesuka hati tiba-tiba dia nak membahagi Tak boleh Semua benda dalam kehidupan ni dia ada kawalan sebenarnya okay? Dia ada kawalan Terutama sekali dalam badan manusia lah Sel divide at different time Jadi pastinya dia divide dekat different time Masa yang berbeza Tak boleh semua sekali nak divide pada waktu yang sama okay? Dia akan tengok nanti ya Uncontrol ni macam mana Certain organ, liver, lung, stop, divide when maximum reach. Mudah sajalah kan ayat tu kan. Kemudian untuk uncontrol. Uh, un uncontrol ni mitosis ikut suka dia je dia nak bahagi. Bahagi, bahagi, bahagi. New cell, new cell. Sel baru, sel baru, sel baru. Daripada satu sel tu tiba-tiba jadi sepuluh sel. Sepuluh sel jadi sepuluh ribu sel. Kan bahaya tu. Kan bahaya. Jadi dia boleh menyebabkan tumor. Jadi tumor ni ada benign tumor, malignant tumor. Ni kalau cikgu salah pronunciation maaf lah ya. Ha, cikgu ni lidah Melayu. Walaupun ber, ber, bertahun-tahun belajar bahasa Inggeris ni kan. Okey. Pun Melayu juga lidah dia kan. Benign tumor, malignant tumor. Jadi benign tumor ni dia tak bahaya sangat. They not dangerous. Can remove surgically. Malignant tumor ni also called as a cancer. Ha, ini lah bahaya ya kadang-kadang ada setengah orang tu kata apa makan dia jaga exercise atlet pula tiba-tiba Tuhan uji dia dengan kanser ok bila Tuhan uji dengan kanser ni memang teruk lah okay? teruk memang sengsara lah hidup kadang-kadang kita pun tak pernah nak pasti sangat sama ada kita ni adalah uh, dalam badan kita ni ada kanser ke tak makcik punya cikgu punya makcik kan mak sedara lah dia pun tak tahu dia ada kanser. Kan? Tiba-tiba satu hari sakit, pergi jumpa doktor, doktor kata kanser dah tahap 3. Ha, 6 bulan 7 bulan lepas tu meninggal dunia. Ya. Tapi ada juga setengah-setengah orang kena kanser ni lama dia hidup. Ha. Lama. Lama dia tahulah dia kena kanser. Dia kanser survivor. Okey, dipanggil. Bila kena kanser ni, um, kata apa? Kadang kita pun tak jangka lah Tak jangka benda tu Kadang kesihatan, jaga, exercise apa semua Tapi kena juga Ada setengah orang tak exercise pun Apa pun tak buat Makan ikut suka ni Lagi ha, Merokok lagi, sab dadah lagi, minum arak lagi Tapi tak kena pun cancer Kadang-kadang ha, takdir tu dia lain lah setiap orang lain Tapi kamu jangan duk, pilih jalan macam tu pula kan? Duk merokok Setahun hari sampai 10,000 kotak kan ha, 10,000 tu melampau sangat Sehari sampai 10 kotak kan Satu kotak dah RM20 Kalau 10 kotak More RM200 je ha. Jangan membazir duit lah Kemudian melenain tumor ni Can cause by the radiation Radiation datang daripada X-ray, gamma ray, UV ray Ataupun datang daripada Chemical Tar in tobacco Carcinogen ha, Contohnya formaldehyde benzene Ni kelahan kimia lah seterusnya cause by genetik genetik pun ada juga kalau uh, nenek dia tu ke datuk dia ke ni moyang dia tu ada pernah cancer kena, pernah kena cancer kemungkinan dia pun berkemungkinan tinggi akan hmm, boleh kena lah ya uh, kemudian disebabkan oleh bakteria dan virus ok jadi di sini ni ada dia ada tumor satu sel ni satu bahagian ni dia tiba-tiba ada uncontrolled mitosis jadi bila dia uncontrolled mitosis ini sini dia membahagi tanpa dikawal dia membahagi lah jadi bila dia membahagi ni grandula tisu ni dekat bagian uh, breast lah bagian payudara jadi bila dia membahagi dia hasil satu lagi sel yang juga berpotensi untuk ikut yang asal dia tu yang mana dia tak ada arahan apa-apa tiba-tiba dia membahagi Bahagi, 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 bahagi kan Daripada satu jadi dua, dua jadi tiga Dua uh, jadi tiga pula Satu jadi dua, dua jadi empat Empat jadi lapan, lapan jadi enam belas Enam belas jadi tiga puluh dua Dia naik exponentially okay? Dia naik secara exponential Jadi lama kelamaan penuh ni Sel-sel yang tak dapat nak dikawal Peny mitosis dia ni ha, Cancer lah tu Okay, cancer Bukan kanser lah. Tak kanser lagi sebab dia satu tempat. Tapi sel kanser ni kadang-kadang bila dia dah jadi kanser dia dah boleh masuk ke dalam salur darah kemudian dia pergi ke tempat lain. Contohnya dia pergi ke mana? Dia pergi ke buah pinggang. Jadi dia beri kesan pula kat buah pinggang. Buah pinggang ni pula ada jadi ketumbuhan kat dalam ni. Sel-sel tu habis. Mitosis tak boleh nak dikawal di buah pinggang pula. Kemudian pergi merebak ke tempat lain pula. Kena kat telinga ke, kat mata ke ha, cikgu tak tahulah ha, yang ni pelajar perubatan dia belajar lah tapi nak bagi tahu bila sebut kanser ni selalunya dia dah teruk dan dia sel-sel kanser tu sel-sel yang menyebabkan tak ada siapa boleh kawal dia lagi dan akan berlaku mitosis sentiasa dah mula bergerak dalam salur darah dah mula pergi ke tempat lain dah mula mempengaruhi organ-organ yang lain padahal permulaannya hanya berlaku di payudara sahaja okey uh, itu yang bahaya pada kanser seterusnya kita pergi pada meiosis meiosis occur in the reproductive organ dia berlaku di reproductive organ organ pembiakan jadi sebagai contoh kalau kita ambil manusia ni berlaku di testis dan ovari testis dan ovari testis akan hasilkan apa akan hasilkan sperma sperm ovari akan hasilkan ovum ini, ini akan hasilkan sperm ini akan hasilkan ovum dia akan produce gamet jadi gamet ni yang inilah sperm and ovum jadi proses tu sendiri berlaku jadi tak boleh berlaku kat tempat lain ya kat hidung ke, kat telinga ke dekat mata ke, kat tangan ke, kat jari ke tak boleh berlaku proses meiosis ni hanya di organ pembiakan sahaja untuk mitosis mitosis tu boleh berlaku di mana-mana sahajalah even di dalam even tu maksudnya sehinggakan di dalam testis dan ovari juga berlaku proses mitosis dia ada berlaku di mana-mana sahaja dan dia akan menghasilkan gamet iaitu sperm dan ovum ni gamet contain half number of chromosome jadi dia akan ada 23 lah chromosome 23 kromosom separuh separuh. Jadi kalau hasil tambah antara sperm dan ovum ni, anak dia akan jadi 46 kromosom. Okey, 46 kromosom. Proses untuk penghasilan gamet ni, jadi proses untuk penghasilan gamet ni kita panggil sebagai gametogenesis. Proses penghasilan gamet. Dan pastinya dalam gametogenesis ni ada proses meiosis. Jadi gametogenesis tu dia besar proses dia dalam nak menghasilkan apa ni sperm dalam gamet tu itu ada proses meiosis nanti kita akan tengoklah dalam bab yang 15 bab 15 chapter 15 kita akan tengok dalam gamet tu itu ada meiosis dan gamet ni nama umum maksud nama umum ni dia ada lagi spesifik nama dia nah, kalau macam untuk penghasilan sperm penghasilan sperm kita panggil sperma tu cikgu tak pasti ada double o ke tak sperma tu genesis genesis banyak pula dah jinjin ni ni genesis kalau untuk penghasilan ovum ataupun ada juga panggil secondary oocyte oocyte sekunder tapi tak apalah kita panggil o genesis kalau salah ejaan tu kan betul kan lah ya Ha, jadi dia ada lagi spesifik gametogenesis ni kalau untuk penghasilan sperm kita panggil sperma tu genesis. Kalau untuk penghasilan ovum kita panggil oogenesis. Dan dia ada banyak lagi lah nama-nama lain ya yang tak perlu pun kamu tahu. jadi ha, cikgu cik sebut satu lah. Satunya adalah dalam sperma tu genesis ni ada spermiation. Tapi tak ada dalam silibus kamu jadi tak perlu tahu lah yang itu kemudian kamu kena ingat juga meiosis ni dia ada dua fasa dia phases dia ataupun substages dia ha, tak kira lah ada dua bahagian untuk meiosis jadi dia ada meiosis satu kemudian dia ada meiosis dua satu dan dua ni dia secara roman satu dan dua dia secara roman Okay, satu dan dua dia secara Roman. Dia tak, hmm, dia tak apa? Dia tak, dia tak tulis dalam, dalam nombor yang kita guna untuk matematik itu. Kan, nombor kita guna satu, dua, tiga, empat. Tak, dia tulis secara Romanized. kalau kamu tanya cikgu, pun, cikgu pun tak tahu loh. ramai dah tanya cikgu. Tapi cikgu lah tak tahu malas lah nak cari kan ha, kamu carilah sendiri kamu pergi dekat Google tu Google search tu why they using romanized number in my usage 1 and 2 mungkin lah ada jawapan dia tapi dia dari cikgu belajar dulu zaman SPM dulu matrikulasi buat degree kemudian dah mengajar pula 10 tahun memang itulah yang digunakan jadi cikgu pun tak ambil tahu sangat lah dah macam tu kita ikut sahaja dia dah tetapkan dia punya standard macam tu kan jadi kita ikut sajalah meiosis 1 meiosis 2 jangan guna 1 dan 2 jangan sesuka hatilah tiba-tiba kamu nak pi ubah pula lainlah kalau teori itu yang kamu jumpa sendiri dalam biologi kamu jumpa sendiri kamu yang memperkenalkan teori tu jadi kamu nak letak dia macam tu tu lainlah tak ada masalah sangat yang itu okey tanpa buang masa kita masuklah kepada meiosis 1 jadi meiosis 1 ni dia berlaku di Uh, organ pembiakan ya. Ha, uh, kita contohnya kita ambil yang atas ni. Ni nama siapa tadi lah. Ni Zahid. Ha, uh, ni siapa yang nama Zahid ni? Uh, jangan kamu duk terasa hati pula kan duk marah pula kat cikgu kan. Uh, tak ada kaitan pun dengan kamu ni orang lain lah Zahid lain. Uh, jadi kita ambil Zahid. Zahid ni dah dewasa ataupun dah matang lah dah berlaku spermatogenesis dalam dia punya testis dia dah berlaku spermatogenesis dalam testis dia dalam telur dia tu lah ok jadi kita akan belajar nanti bab yang ke-15 jadi uh, spermatogenesis dah berlaku jadi dalam spermatogenesis ni ada proses meiosis akan ada proses meiosis satu meiosis dua yang kemudian akan hasilkan sperma. Dan sperma ni bukan sikit hasil ya Berjuta-juta ha, Sebab tu dia unlimited Dia unlimited Ataupun ada buku panggil dia cheap cell Cell yang murah Okay Cheap cell Cell yang murah Sebab apa murah? Sebab dia senang nak dihasilkan Berjuta-juta dihasilkan Dan dia pun banyak yang mati jadi sel-sel tu banyak yang mati sebenarnya Sepanjang perjalanan dia pergi ke tiup falipu Beratus juta mati dan akhirnya satu saja yang akan bersenyawa dengan uh, ovum. Okey, satu je yang bersenyawa dengan ovum. Yang lain semua mati. Jadi ada beratus juta yang mati. Dan kalau orang tu hidup jangka masa yang lama, maksudnya berbilion sperma yang kemungkinan dihasilkan tu mati. Hmm, tapi tak apalah, tak nak cerita tentang tu. Kita nak masuk meiosis satu. Jadi meiosis satu ni dia ada prophase 1, dia ada metaphase 1, dia ada anaphase 1, dia ada telophase 1. Okey, prophase 1, metaphase 1, anaphase 1, telophase 1. Dan kamu kena ingat sebelum masuk meiosis, dia ada interphase dulu. Ni, yang atas ni kan. Dia ada proses interphase ni. Jangan kamu tiba-tiba pula dia kata tidak ada proses interphase. Meiosis dia ada proses interface. Dia ada persediaan yang dia nak kena buat sebelum dia masuk meiosis. Sama lah mitosis juga. Sel tu dia kena ada persediaan sebelum dia masuk mitosis. Dan dia kena dapat arahan tertentu sebelum dia boleh proceed untuk dia masuk meiosis. Ataupun mitosis. Sama lah dekat G1 ni selalunya dia akan dapat arahan dekat G1 ni. Tak ada dalam syllabus kamu. Okay. sebab apa bukan semua sel kena masuk proses mitosis ya. Nanti dia akan jadi tumor nanti. Tumor benai dengan melanain tu. Okey. Dia kena ada proses uh, interface dulu. Jadi maksudnya sebelum dia masuk tu dia akan ada proses interface. Adalah G1 S G2. padam fasa ini. Jadi kalau kamu nampak kat S ni, S ni apa yang berlaku? S ni penting ya, sangat-sangat penting sebab pada waktu ni DNA akan duplicate replicate ataupun kromosom tu undergo replication. Okey, DNA duplicate, replicate, dia akan salin diri dia sendiri. Jadi, kalau cikgu tulis, lukis DNA macam ni, ataupun kromosom macam ni, dia akan replicate, duplicate, dia akan salin diri dia hasilkan yang sama. Dan dia akan ada attachment pada kawasan centromere. Bukan centriol ya. Cikgu duk sebut ni apa. Sebab dulu waktu cikgu belajar selalu tertukar. Dia selalu tertukar antara sentro dengan sentromia Satu lagi stroma dengan stoma Stro tu ada R Sto je tak ada R ha, Jadi hati-hatilah Kecikgu kalau salah sekarang ni tak apalah tak, Kalau kamu yang salah nanti nak jawab exam Kamu yang kurang markah nanti Jadi hati-hati Jadi akan ada di, duplication Replication ni berlaku dekat dalam badan siapa? Berlaku kat Zahid ni, ni cikgu spesifik pergi kat Zahid Zahid ni siapa dia? Anak Naufal dengan Sheila Anak Naufal dan Sheila Jadi akan masuk kepada Profes 1 Dekat mana berlaku ni? Dalam testis Dalam testis Dalam testis Kenapa dalam testis? Sebab meiosis ni adalah proses untuk penghasilan gamet Ya Penting kamu faham proses mitosis meiosis ni Sebab apa nanti akan belajar tajuk inheritance Pewarisan Kemudian akan belajar juga tajuk variasi, variation. Ha, jadi nak tak nak, nak kena faham juga tajuk mitosis, meiosis. Kita pergi pada profase 1. Profase 1 ni antara yang cukup-cukup penting fasa dia. Kenapa cukup-cukup penting? Di sinilah yang akan menyebabkan kamu, kakak kamu, abang kamu, ayah kamu, datuk kamu, walaupun kamu ahli keluarga yang sama, kemungkinan berkongsi genetik, struktur genetik, genetik structure yang sama, tapi kamu berbeza kamu berbeza. Sebab apa berbeza kita tengok sekarang ni. Jadi dekat profase 1 ni akan ada pairing of kromosom. Okey, pairing of kromosom. Kromosom tu akan berpasang-pasangan antara satu sama lain ikut kepada pasangan yang betullah yang akan membentuk homologous kromosom. Ha jadi di sini ni dia ada homologous kromosom. dia akan membentuk homologous kromosom ni. Dia akan berpasangan-pasangan. Jadi yang ini yang yang warna ni kemungkinan datang daripada Naufal ayah dia. Tapi ni ada dalam badan Zahid ya. Kamu kena ingat struktur genetik Zahid tu dia separuh 23 tu daripada datang daripada ayah dia, daripada Naufal. Separuh lagi datang daripada Sheila ibu dia yang membentuk Zahid ni. Dan Zahid dah, dah dewasa sekarang ni. Sekarang ni ada sesuatu yang berlaku pada paternal kromosom dengan maternal kromosom. Jadi Naufal ni paternal kromosom lah. Kalau Sheila ni adalah maternal kromosom. Kromosom yang datang daripada ibu. Jadi apa berlaku antara maternal kromosom dengan paternal kromosom ni? Dia akan membentuk tetrad. Uh, tetrad tak salah cikgu. Uh, dia akan form bivalent atau tetrad. Ha, jadi yang ini kita panggil sebagai bivalent atau tetrad. Dia akan duduk bersama dengan dia punya homologous kromosom ni lah. Dan seterusnya ada bahagian-bahagian tertentu pada lengan kromosom tu, ataupun arm of the kromosom, kromosom arm yang akan berlaku pindah silang, crossing over. Okey, ha, dia akan berlaku pindah silang. Boleh ya? Dia akan berlaku pindah silang. Contohnya di sini akan berlaku pindah silang. Jadi maksudnya maternal kromosom iaitu sila punya kromosom tu akan pindah pergi dekat paternal punya kromosom. Kromosom uh, naufal. Yang kromosom naufal tu akan pindah pergi ke sila punya. Yang sedang ni berlaku dalam zahid ya. Berlaku dalam zahid. Dekat testis dia. Sebab zahid tu sendiri separuh kromosom dia. Bilangan kromosom datang daripada ayah dia separuh lagi datang daripada ibu dia iaitu Sheila dan Naufal tadi ha, jadi sekarang ni berlaku pindah silang cikgu tertinggal tadi dia akan ada pairing dia akan ber, membentuk pasangan proses nak membentuk pasangan homologus kromosom ni kita panggil sinapsis sinapsis ha, jadi ini akan ada tukar sikit sebab tu kadang-kadang ada kakak kamu dia ikut ciri ayah kamu tu kuat nampak dia macam seolah-olah dengan ayah dia tu kuat dengan ada jenis pula Abang kamu ke Kakak kamu Adik kamu ke Dia ikut Apa ni uh, Ibu kamu kuat Dia punya pencirian Dia ikut Ikut siapa yang lebih banyak ha, Disebabkan apa? Disebabkan adanya Pindah silang ni Dan anak kamu pun kemungkinan macam tu juga Ada yang ikut kamu kuat Ada yang ikut kamu Tak tak banyak sangat Okey Okey Lebih kurang macam tu lah Kemudian metafis metafis dia akan tersusun homologous kromosom ni akan tersusun di equatorial plate dia sama macam yang apa uh, ni mitosis dia akan tersusun kemudian spindle fiber ni akan attach dengan centromere yang akan menyebabkan kedudukan dia pada uh, equatorial plate seterusnya anafis spindle fiber ni akan memendek mengecut dan memendek spindle fiber ni akan mengecut dan memenik, dia akan tarik. Kamu nampak tak dia tarik seluruh kromatik beradik ni. Dia tarik ke keseluruhan kromatik beradik ke kutub yang bertentangan. Dia tak pisahkan kromatik beradik dia tarik semua. Jadi sekarang ni asal ni kromosom ni asal dia ada 4 kromosom. 1 2 3 4. Sini pun masih ada 4 lagi sa anaphase masih lagi ada empat. cuma bila dekat telophase kamu nampak dia akan ada pencerutan yang berlaku bila ada pencerutan yang berlaku cytokinesis sitoplasma cytoplasm tu dia akan uh, berlaku uh, pemisahan ataupun sel tu mengalami cleavage furrow pencerutan dia akan jadi dua sel ni satu sel yang ni satu sel tapi sel yang kat atas ni ada dua kromosom sahaja Sini ada dua kromosom. Nampak tak? Dekat proses meiosis, dia akan kurangkan bilangan kromosom. Daripada nombor yang asal tu ke separuh. Daripada empat menjadi dua sahaja bagi setiap satu sel. Kenapa dia boleh jadi macam tu? Sebab dia tarik semua kromatik beradik ni. Dia tarik semua kromatik beradik. Dia tak pisahkan kromatik beradik ni kepada kromatik. Ya, Ha, jadi maksudnya ada pengurangan bilangan kromosom. Ha. Ya, ni cikgu bubuh 4 je takkan cikgu nak lukis sampai 46 kan. Cikgu nak lukis 46 ni pening kepala nak lukis macam mana. Jadi cikgu wakilkan 4 sahaja. Ya. Cikgu ulang balik untuk prophase 1. Jadi kat prophase 1 ni kamu kena ingat kromosom ni ataupun kita panggil kromatin lah dia sama macam yang mitosis tadi kromatin apa yang berlaku dia akan memendek dan menebal uh, dekat dia punya struktur tu dia akan ada nuclear membrane kan nuclear membrane akan disintegrate will disintegrate dia akan menghilang centriol akan bergerak move to opposite pole spindle fiber akan start to form boleh ya dan dia kena tambah lagi Selain daripada apa yang kita dah tahu, kita dah belajar tentang meiosis tu, dia ada penambahan lagi. Yang ni spesial sikit. Dia akan ada pairing of homologous chromosome. Okay, pairing of homologous chromosome. Cikgu dah cerita tadi tentang homologous chromosome yang awal-awal video. Okay, kamu kena pergi dengar homologous chromosome tu bila kita panggil alel. Macam mana kita nak tentukan karakteristik dengan trait. Apa beza karakteristik dengan trait. Kenapa karakteristik itu dia kena sama dekat satu tempat Aler dengan satu tempat aler pada homologous kromosom dia kena sama tapi dia punya trait tak semestinya yang sama cikgu dah cerita dekat awal-awal tadi video ya jadi akan ada pairing of homologous kromosom dan proses tu kita panggil sebagai sinapsis dia akan membentuk bivalent atau tetrad okay. kemudian crossing over akan berlaku lah crossing over akan berlaku pada kiasma dia akan berlaku pada kiasma tempat crossing over tu berlaku adalah kiasma. Seterusnya so, di metaphase homologous kromosom tu akan bersusun. Dia akan arrange themselves at equatorial plate. Dia akan bersusun pada equatorial plate. Dan spindle fiber waktu tu akan ada attachment dengan centromere. Dan dia akan pastikan kedudukan uh, homologous kromosom tu pada equatorial plate. Ya, yeah? dekat metaphase 1 kemudian dekat anaphase 1 spindle fiber akan mulai mengecut dan memendek spindle fiber ya spindle fiber akan mengecut dan memendek bila dia mengecut dan memendek dia akan tarik semua kromosom tu semua kromatik sister kromatik ni kromatik beradik ni ke kutub yang bertentangan. dia tak pisahkan kromatik beradik dia tarik semua dia tarik semua dekat anaphase 1 kemudian dekat telophase 1 ni akan berlaku pencerutan lah kemudian nukleolite akan start To form Kemudian nuklear membrane pun akan mulai terbentuk Kemudian uh, Setiap satu sel tu Dia akan ada bilangan separuh daripada Induk dia uh, Tadi induk dia dia ada empat Satu, dua, tiga, empat Yang ini dia tinggal dua sahaja Setiap satu sel Dan apa akan berlaku? Cleavage furrow lah Cleavage furrow Okay Pencerutan Kemudian Dia Sel tu Dia akan jadi dua sel dan dua sel ni Dia akan ada preparation state Okay, preparation state Sebelum dia masuk prophase 2 Dia ada persediaan lah untuk dia masuk prophase 2 Kemudian dia masuklah prophase 2 Bila dia masuk prophase 2 Dia sama sahaja Okay, kromosom tu akan memendek dan memadat Okay, memendek dan memadat Kemudian uh, Nuklear membrane akan menghilang Spindle fiber akan bergerak pada kutub yang bertentang. Spindle fiber pula, Sentriol akan bergerak pada kutub yang bertentangan. Spindle fiber akan start to reform. Uh, dia akan tahasilah spindle fiber akan terbentuk. Kemudian metaphase pula, krosom kromatik ni akan arrange themselves at cell equator equatorial plate. Dia akan tersusun pada satah katulistiwa. Kemudian pada anaphase, dia akan spindle fiber tu akan tarik Okay, dia akan Centromere tu akan split ha, Dekat at, at, the end of the metaphase ni Centromere akan start to split Sama lah macam kat mitosis tadi ya Bila dia split, dia akan tarik Spindle fiber tu akan tarik Dan pisahkan kromatik beradik ni kepada kromatik lah Atau kromosom Dan sekarang ni kamu nampak ni ada Satu, dua kromosom Ni ada satu, dua Kenapa cikgu buat dua ya Sebab di hujung ni ada dua sel. Sebab itulah kita pergi dua-dua. Ya, ha, dua-dua. Okey, dan setiap satu tu Metaphase. Uh, metafase, metafase kemudian ditarik, dipisahkan, sini masih lagi dua kromosom, dua kromosom. Ini dah jadi satu, dua, tiga, empat. Ha, sini pun sama. Satu, du, dua, tiga, empat. Jadi empat kromosom bagi setiap satu sel. Dan kemudian bila berlaku pencerutan dekat telophase ni, dia dah sampai ke kutub yang bertentangan, berlaku pencerutan, iaitu cytokinesis akan start berlaku. Okay. Cytokinesis akan start berlaku. Dan setiap satu sel ni, dia akan jadi empat sel lah kat sini. Ha, dia akan jadi empat sel. Satu, dua, tiga, empat. Dan dia akan ada dua kromosom sahaja setiap satu ni. Okey, ni satu, ni dua, satu dua, satu dua, satu dua. Setiap satu tu ada dua kromosom sahaja, ya, dua kromosom sahaja. Boleh tak ni? Ya, ada dua kromosom. Jadi, in total secara keseluruhan ada berapa sel yang dihasilkan? Ada empat sel, Okey, empat sel. Jadi dalam proses uh, meiosis dalam penghasilan gamet ni iaitu apa ni yang dekat berlaku dekat zahid ni satu sel akan boleh tukar akan mengalami proses meiosis 1 meiosis 2 dia akan membentuk empat sel ha, untuk yang zahid ni dia akan ada empat sperma lah empat sperm tapi untuk perempuan dia hanya ada satu sahaja yang akan membentuk ovum tiga lagi akan degenerate satu saja yang akan membentuk ovum. Tiga lagi degenerate. Sebab, sebab tu perempuan ni, uh, dia akan hasilkan satu ovum saja sebulan dalam kitaran height dia tu. Ya. Yeah. Ha, jadi cikgu dah cubalah sedaya mampu untuk terangkan dalam meiosis ni hopefully kamu boleh faham lah jadi dah habis dah uh, bab cell division sekarang ni untuk bab yang seterusnya kita akan masuk kepada chapter 7 cellular respiration jadi chapter ni dia tak banyak sangat mungkin dalam 20 minit 15 minit dah boleh habis jadi untuk video chapter 7 ni lah cellular respiration